Tuan-tuan sekalian, kita tak kaya. Kita tak ada remat projek kerajaan. Kita tak ada kempen naik helikopter. Kita tak ada pergi ke sana ke sini naik kapal terbang jet peribadi, tak ada. Kita tak ada orang kaya yang sponsor kapal terbang. Tak ada orang kaya yang sponsor helikopter, tak ada. Kita tak kawan dengan mereka tu semua. Mereka pun tak kawan dengan kita. Dia kawan dengan Anwar Ibrahim je. Ha. Dia kata parti kita parti miskin. Diasaskan orang miskin. Tan Sri tidak bersama kita. Berapa-apa hang? Keluar juga. Duk kata tak mau keluar lah. Saya ulang. Semua kawan dia kaya. Semua. Dia mana kerti naik kereta dah lah ni. Naik heli. Tak kerti naik kereta. Heli Proton Saka. Tuan-tuan sekalian, kita pakailah himpun duit seorang sikit. Saya pun ada bawa sikit tau. Tapi sat gi lah. Cakaplah saya ada lah. Kutik-kutik, kotak FTI, kotak bendui pintu. Bawah tikar. Nak main bagi dekat PAS Johor. Untuk lawan. Di simpang jeram ni, insyaAllah. Kalau orang Kedah boleh bawa main duit, takkanlah orang Johor boleh bagi. Bagilah banyak sikit. Bagi sampai kita puas. Jangan kata, sikit lagi dah nak menang. Kalau aku bagi tambah sikit itu mungkin boleh menang. Ha, jadi sampai puas tuan-tuan kena bagi. Kalau ada lagi, balik ambil malam ni juga. Tuan-tuan sekalian, kerja saya habis lah. Tuan-tuan pun tengah duduk selup poket. Selup poket, bos semua. Jangan tengok. Apa yang dalam poket, bos semua. Esok kita kira lain. Tak miskin lah rumah kat PAS. Tuan-tuan, saya banyak cerita pengalaman-pengalaman ni. Tidak miskin orang yang menderma. Ha, lu tak ada orang kutik di tengah tu. Puak tu semua duk cekak duit lah. Mana petugas lagi? Kalau tak boleh bagi malam ni, bagi esok. Tak boleh bagi esok, bagi lusa. Setiap sen yang tuan-tuan sumbang tidak akan disia-siakan. Kita nak hantar satu isyarat bahawa gelombang Perikatan Nasional telah sampai ke selatan tanah air. InsyaAllah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.